Wang tunai lebih RM300,000 lesap selepas dua buah mesin pengeluaran wang tunai automatik dipecahkan di sebuah pasaraya besar di Shah Alam awal pagi tadi. Kejadian didalangi tiga lelaki bertopeng. Ia disedari sekitar jam 5.30 pagi oleh salah seorang pekerja pasaraya berkenaan. Ketua Polis Shah Alam, ACP Azizman alias berkata, polis dapat mengenal pasti wajah suspek berdasarkan rakaman kamera litar tertutup CCTV pasaraya berkenaan. Dan suspek disyaki bersembunyi di dalam medan selera pasaraya berkenaan sebelum pasaraya itu tutup malam tadi. Suspek dilihat mula berlegar di kawasan itu kira-kira jam 4 pagi dengan menaiki tangga untuk ke tingkat 2 di mana empat buah mesin ATM itu ditempatkan. Pemeriksaan forensik mendapati gas oksi asetilen digunakan untuk memecahkan pintu mesin ATM itu. Hasil keterangan wakil bank mendakwa sejumlah wang tunai RM183 dan RM184,000 yang ada dalam dua buah mesin ATM itu yang dilarikan. Kes disiasat mengikut Seksyen 395 Kanun Kesiasaan.